kita undi Cikgu Johari. Bila datang perpaduan, perikatan makin meroyan, caci makian jadi makanan. Sebab tu pendidikan ni sangat penting. Bila nak pilih YP ni, Ah Cedok cerita dari Facebook tahun 2021, dia kata tahun ni harga besi naik. Masya Allah, tuan-tuan. Cikgu Johari siapa tuan-tuan? Cikgu Johari yang ditawarkan oleh Kerajaan Perpaduan merupakan bekas guru, bekas pendidik, dan beliau juga pernah menjadi pentadbir di sekolah. Pilih calon nombor satu, jangan pilih calon nombor dua. Dalam memperjudikan Sungai Bakap ini, bagi kepada wakil rakyat yang tak mengenal Sungai Bakap. PAH tu dia hanyalah parti saja, dia bukan Islam pun. Betul? Tuan-puan masuk DAP pun tuan-puan Islam. Jadi jangan letakkan PAH tu sebagai rukun iman. Apabila saya mengulas, menyentuh Presiden PAS Tuan Guru Abdul Hadi Awang, saya digelarkan sebagai kapiak, saya digelarkan sebagai dajjal, saya digelarkan sebagai musuh Islam, lawan ulama. Sedangkan saya menyentuh isu, mengulas isu politik, tidak sama sekali saya menghina Tok Guru Abdi Awang. Kenapalah saya menyentuh bully Abang Bidin sampai begitu sekali? Kalau ia pun Abang Bidin tak ada SPM, janganlah mengaibkan dia bagi lesen ISO pada body. Kesian kepada Abang Bidin. Dan kelantan bukan milik PAS. Kelantan bukan milik PAS. Siapa yang mengatakan kelantan itu milik PAS? PAS itu bukan, bukan kerana dia memperjuangkan penjajah. Yang memerdekakan tanah air ini adalah UMNO. Jadi kalau saya tak layak duduk di Kelantan, pakcik keluar daripada Malaysia. Kerana Malaysia ini Kelantan. Kalau saya tak layak duduk di Kelantan kerana saya mengkritik kerajaan negeri Kelantan, pakcik sila keluar daripada Malaysia. Kerana tak layak duduk di Malaysia. Betul? Ada win-win situation. Setuju lah, terima kasih. Setuju. Saya nak buat modal tu. Dia ingat Mak Hussein di Papa Gomo. Minta maaf makcik, anak muda terpaksa menderhaka. Kerana tak perlu bangsa kita, tak perlu agama kita, kita tak perlu rakyat yang bodoh begitu saja. Agama teguk pimpin masuk neraka, nyomari angin bagi kunci syurga. Oi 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 wala